Mari lihat dan dengar. Sulalatus Salatin bab 2 bersumpah berteguh janji. Kita sering dengar cerita-cerita lama kan tapi dalam sejarah Melayu ada satu kisah ni dia bukan sekadar cerita dongeng ia macam satu blueprint tau satu acuan yang membentuk kuasa masyarakat dan paling penting hubungan antara pemerintah dengan rakyatnya inilah kisah tentang sebuah janji suci yang menjadi jiwa sebuah kerajaan jadi macam mana nak bina sebuah kerajaan yang betul-betul kukuh dan tahan lama guna tentera ke harta atau ada sesuatu yang lebih mendalam. Nah, kisah dari Palembang ini bagi kita satu jawapan yang sangat menarik. Jawapannya bukan pada pedang atau emas, tapi pada kekuatan sebuah janji. Satu kontrak sosial yang dipegang teguh oleh semua. Okey, jom kita bedah cerita ni. Mula-mula ada permintaan seorang raja. Lepas tu, datang pula syarat-syarat berani dari pihak rakyat. Kemudian kita akan lihat sumpah yang mengikat segalanya, diikuti dengan satu perayaan besar-besaran dan akhir sekali apa legasi yang ditinggalkan. Kisah kita bermula dengan kemunculan seorang tokoh yang luar biasa, namanya Siri Teribuana. Dan dia ni bukan calon-calon raja tau. Keturunannya dikatakan separa dewa. Jadi bila dia tiba di Palembang, auranya tu penuh dengan kuasa dan macam ada satu takdir besar yang menanti. Jadi apa hajat Sri Tribuana ni? Nampak macam mudah je. Dia nak kahwin dengan anak perempuan ketua tempatan, Demang Lebah Daun yang bernama Raden Ratna Chandrapuri. Yalah, ini kan satu langkah politik yang bijak. Nak kukuhkan kuasa, kenalah berbaik dengan orang tempatan. Tapi, apa yang nampak macam urusan kahwin biasa ni, sebenarnya bakal jadi sesuatu yang jauh lebih besar. Haa, kat sinilah ceritanya jadi menarik titik pusingannya demang lebar daun yang mewakili orang-orangnya dia tak terus kata ya sebaliknya dia buat sesuatu yang sangat berani dia letak syarat cuba bayangkan sekejap seorang ketua biasa berdepan dengan raja yang hebat dan dia kata tunggu dulu sebelum tuanku dapat anak saya tuanku kena berjanji dengan saya dulu ini bukan lagi pasal kahwin ini dah jadi satu rundingan satu perbincangan tentang nasib dan masa depan seluruh rakyat jelata dan tengok apa yang diminta dia tak minta harta tak minta pangkat langsung tak apa yang diminta tu jauh lebih bernilai maruah jaminan maruah dia nak pastikan rakyatnya tak akan dimalukan tak akan diaibkan depan orang ramai kalau ada yang buat salah besar sampai kena hukum bunuh pun ia mesti ikut undang-undang bukan main hukum je nampak tak poin utamanya ialah martabat rakyat kena sentiasa terpelihara dan seri teribuanah setuju permintaan demang lebar daun diterima pada saat itulah satu rundingan biasa bertukar jadi sesuatu yang suci. Ia menjadi sebuah ward, satu perjanjian yang akan mengikat pemerintah dan rakyat, bukan untuk sehari dua, tapi untuk selama-lamanya. Perkataan wak ni kita kena faham betul-betul. Ia bukan janji kosong tau. Ia satu perjanjian suci, sakral. Kalau langgar, akibatnya bukan setakat kemurkaan manusia, tapi juga sumpahan Tuhan. Inilah dia asas tapak kepada kestabilan kerajaan yang akan dibina lepas ni. Jadi, apa isi perjanjian tu? Senang je. Sebelah pihak, raja berjanji keturunan aku tak akan sekali-kali aibkan keturunan kau. Dan di sebelah pihak lagi, rakyat pula berjanji, keturunan kami tak akan sekali-kali derhaka pada keturunan kau. Nampak tak? Satu keseimbangan yang sangat cantik. Pemerintah bagi perlindungan maruah, rakyat bagi kesetiaan. Dan kalau janji ini dilanggar? Ha, akibatnya berat. Terutamanya untuk raja. Kalau ada raja Melayu yang mungkir janji ini, sumpahnya ialah... Allah akan binasakan negeri dan tahta kerajaannya habis musnah. Ini menunjukkan betapa beratnya tanggungjawab seorang pemerintah kan? Tapi, jangan ingat rakyat boleh lepas tangan. Sumpahan untuk rakyat yang derhaka pun sama dahsyatnya. Dikatakan rumah mereka akan terbalik, bumbung ke bawah, tiang ke atas, satu simbol kemusnahan total. Ini nak tunjukkan yang kesetiaan rakyat tu sama pentingnya untuk kestabilan negara. Okey, janji dah dibuat, sumpah dah dilafazkan. Apa lagi? Mestilah kena raikan. Jadi, perkahwinan Seri Teri Buana dan Raden Ratna Cendrapuri ini, ia dah jadi lebih dari sekadar majlis kahwin. Ia adalah simbol penyatuan antara raja dan rakyat. Dan sambutannya memang epik, tiada tandingan. Bayangkan, kenduri ini berjalan selama empat puluh hari dan 40 malam tanpa henti ini bukan majlis biasa-biasa ini menunjukkan betapa besarnya makna peristiwa ini untuk seluruh kerajaan dan untuk pengantin diraja pula dibina sebuah panca persada macam pelamin besar tapi setinggi 17 tingkat cuba bayangkan betapa megahnya struktur tu memang melambangkan betapa mulia dan agungnya majlis ni Jamuan dia pula, fuh, memang tak masuk akal. Skalanya besar sangat sampai kain kepala kerbau pun boleh jadi tungku api. Kerak nasi yang dikikis tu bertimbun-timbun sampai jadi macam bukit kecil. Air rebusan yang tumpah pun jadi macam anak sungai. Luar biasa kan? Semua ni adalah simbol kemakmuran, rezeki yang melimpah ruah hasil daripada perjanjian yang baru dimeterai ni. Pasangan diraja ni, Seri Teri Buana dan Radin Ratna Cendrapuri, digambarkan sebagai matahari berkembar dengan bulan. Satu gandingannya sempurna kan? Sama-sama membawa cahaya dan harapan baru untuk kerajaan mereka. So, apa jadi lepas mu ni? Lepas sumpah, lepas kenduri besar, adakah perjanjian ni betul-betul menjadi? menurut ceritanya ya ia sangat berkesan hasilnya ialah satu zaman yang penuh dengan keamanan dan kemakmuran poin pentingnya kat sini wa'ad tu berjaya sebab seri teribuana pegang pada janji dia kerajaannya di palembang darussalam menjadi aman dan makmur rakyat setia raja pula adil inilah dia formula untuk sebuah negara yang stabil dan berjaya dan cerita ni tak habis kat situ je ada satu lagi keajaiban satu hari, orang jumpa seorang gadis yang sangat cantik terapung dalam buih besar di sungai. Raja pun ambil dia jadi anak angkat bagi nama Puteri Tanjung Buih. Kemunculan puteri ini ia macam satu simbol keberkatan kan? Tanda yang kerajaan ini memang direbai. Hasil keharmonian antara raja dengan rakyat. Semua ni membawa kita kembali kepada persoalan asal. Perjanjian atau wa'at antara Sri Tri Buana dan Demang Lebar Daun ni, semuanya adalah tentang keseimbangan kuasa pemerintah diimbangi dengan maruah rakyat. Jadi, soalan untuk kita fikirkan sama-sama ialah dalam dunia moden kita hari ini, macam mana rupa keseimbangan tu? Adakah ia masih wujud dan sejauh mana idea kuno ini masih relevan untuk kita?